kita melawat Mahidin kejap. Covid you all kena ya? Lawa tanda mahir you all. Tanda mahir you all. Ibu lepih. Tanda ala geometri gitu. Air baru you all terkini. Kejapnya ni nak tengok kipas tak? Leo, I stop boleh? Cuma kipas ni asawai. Ni. Ni hang nak lihat ke ni hak gini. Lah wah kereta tu ah. Ha ada pahan ada kecil-kecil dengan ah. Baru tujuk lain tu. Ah. Nak bikin pak wah make up ah. DIY je. Cepat you cak tak you all. Cepat you cak tak. Cepat. Juga hampir kasi ngelit dah apa. Cepat tu hewa sama rumah tu. Dah eh mai kasi sikit pun apa. Kalau mau hok hok kami we power you all. Oh tu memang power gila. Sawa dan Dania. Jadi main dekat sikit. Awak umur berapa tahun, Dania? 2 tahun. Jarima. Jarima ke? Bukan, cepat. Cepat. Kecil. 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 Sebab tahun dia Jarima. Kecil lah. Kita consider kecil lah dia. Awak kering kan? Sebab waktu yang beli serum tu je saya. Buat kawan kering, damage hair, rosok ni. Rosok gila lah. Dia kita beli beli 2 kali beli. Lepas tu color pula, rosok ni lah.